Jadi tuan-tuan dan puan, sebenarnya dalam dunia saham ni senang. Sebenarnya semua di ujung jari. Cuma angkat tangan. Angkat tangan. Ujung jari. Cakap sebelah. Ujung jari. Depan mata. Okey, ini penting. Nak masuk kelab aku, kejap kita cerita. Mata tak boleh rabun. Cakap orang sebelah. Mata tak boleh rabun. Aku suruh dia beli maru bozu, dia nampak bozu maru. Aku suruh beli uptrend, dia nampak apa? Downtrend. Mungkin handphone ni terbalik. Faham tak ni? Kita nak beli saham tuan-tuan, kita nak beli saham yang uptrend. Cakap orang sebelah, uptrend. Maksudnya sebelum kita nak beli saham, kita nak tengok chart dia 10 tahun. 10 tahun uptrend. Angkat tangan semua, cuba lukis kat aku macam mana uptrend. Macam mana uptrend? Ni apa pula uptrend ni? Ni roket. Macam mana uptrend? Dia naik 45 darjah. Saham dia naik macam ni. Angkat semua, angkat tangan semua orang. Dia naik 45 darjah, faham? Lepas tu dia jatuh 1/3. Dia naik lagi. Jatuh 1/3. Naik lagi. Jatuh 1/3. Faham tak ni? Inilah cara saham-saham gergasi naik. Microsoft daripada 20 sen ke $100. Dia naik, dia turun. Dia naik, dia turun. Facebook. Pernah dengar Facebook? 5 tahun lepas $20. Hari ni hampir $200. Faham tak ni? Naik uptrend. Cakap orang sebelah. Uptrend. Yang korang pergi beli downtrend sebab apa? Sebab apa? Sebab mata dia rabun. Faham tak ni? Mata tak boleh rabun. Faham? Right? Tuan-tuan, kita ni kalau kita nak berjaya, kita kena ada ilmu. Cakap orang sebelah, nak berjaya kena ada ilmu. Right? Nak berjaya kena ada ilmu. Ini penting.